Ada dua benda dengan dua benda ini Allah akan angkat azab. Kalau bencana diturunkan Allah akan angkat. Kalau bencana nak diturunkan Allah tahan bencana tersebut. Azab tersebut tak akan diturunkan pada mana-mana kampung, mana-mana tempat, mana-mana negara dengan dua perbuatan ini. Sahabat-sahabat yang dimuliakan Allah Kalau kita tengok pada tajuk yang kita akan bincangkan pada malam ini insya Allah satu tajuk tentang soalan Mengapa kita diuji Baik, saya tak nak jawab atas pandangan kita Tapi saya nak lihat kita sama-sama kita nak menyelusuri Kat tangan saya ni ada Al-Quran kalau siapa yang ada Al-Quran, kita boleh sama-sama buka Al-Quran sebab saya kira semua orang ada kat rumah, tak ada yang duduk kat atas jalan. Tengok 2 3 hari ni polis dah buat rotanlah. Ah ha, jangan tuan-tuan disebat kerana berada di jalan-jalan. So kita ada kat rumah, ah ha, pegang Quran masing-masing. Okey. Siapa yang dah ada Al-Quran, okey boleh kita buka. Senak so, tuan-tuan, cuba buka untuk nak jawab soalan yang ditanya pada tajuk yang kita nak bincang pada malam ini Sama-sama kita buka Al-Quran Surah Al-Baqarah Tuan-tuan buka Al-Quran Surah Al-Baqarah iaitu ayat 155 okay, Ayat 155 daripada Surah Al-Baqarah Saya juga buka insya Allah sama-sama dengan tuan-tuan okay, Surah Al-Baqarah ayat 155 Ayat 155 berada pada muka surat iaitu muka surat yang ke-24. Muka surat 24 juzuk yang kedua. Iaitu ayat yang ke-155. Okey, tuan-tuan jumpa ayat 155. Okey, soalan ditanya mengapa kita diuji? Okey, so jawapan dia ada kat situ, tapi sebelum kita nak baca jawapan dia, jom sama-sama kita tengok. Kat dalam al-Quran ni kalau disebut tentang ujian apakah perkataan yang diertikan yang dimaksudkan dengan ujian yang pertama kalau kita tengok ujian ini datang dalam banyak perkataan antaranya disebut ujian itu dengan kalimah al-ibtila dalam bahasa Arab berasal daripada kalimah balawa baik juga kalimah ujian ini juga digunakan dengan kalimah fitan ataupun fitnah kita orang Melayu kita duk tahu fitnah ni memfitnah orang cakap tak elok pasal orang yang tu kita panggil fitnah. Tapi di dalam bahasa Arab fitan ataupun fitnah ini termasuk di antara salah satu bentuk ujian. Dan kalau disebut fitnah satu ujian. Kalau disebut fitan, fitan ini huru-hara ataupun ujian yang pel, ujian yang pelbagai. Kadang-kadang disebut juga sebagai al-ikhtibar. Apa dia al-ikhtibar? Al-ikhtibar ni juga kalau diterjemahkan ke bahasa Melayu maksud dia juga adalah ujian. Kadangkala juga disebut dengan kalimah bala. Kita selalu nak sebut bala bencana. Ah, bala bencana. Bala, bala tu datang daripada Allah. Bala tu apa? Bala tu ujian. Bala tu kenapa? Allah marah contohnya. Itu antara perkataan yang kita gunakan. Juga di sana disebut kalimah ujian ini pada perkataan yang lain selain daripada al-ibtila, selain daripada al-fitan, selain daripada al-ikhtibar. Juga disebut sebagai musibah. Ha, kalimah musibah juga diterjemahkan sebagai hujan. Ha, cuma saya tak nak bahaskan sangat dari segi lurawi ataupun definisi dari segi perkataan sebab topik kita tentang kenapa Allah uji. Tapi di dalam Al Quran setiap perkataan ini ada maksud-maksud dia yang yang tertentu. Ha, ini mungkin ha, siapa yang belajar bahasa Arab dia akan dia akan tahu. Baik, kalau kita perhatikan di sini untuk menjawab soalan yang kita tanya di awal tadi pasal apa mengapa kita diuji ada orang tanya why me Kenapa saya? Kenapa kami? Banyak-banyak negara, kenapa lah Allah tak pergi uji yang mereka tu yang jahat? Kenapa lah dia tak pergi uji dekat Israel? Kenapa lah dia tak pergi uji dekat negara-negara yang tertentu yang melakukan kezaliman pada rakyat? Tapi pasal apa? Kami ni selalu duduk pergi masjid, kami selalu sedekah, kami selalu buat baik. Kenapa kami kena uji juga? Bukankah ujian itu ataupun bala bencana tersebut patut diberikan balasan di atas perbuatan jahat manusia? Contoh, Zahara al fil barri wal bahr bima kasabat aydin nas. Berlaku jelas, nyata kerosakan di lautan, di bumi disebabkan tangan-tangan manusia. Allah timpulkan kemusnahan disebabkan manusia yang buat benda jahat akhirnya Allah timpulkan pada mereka Contoh soalan daripada Ummu Salamah satu hari dia tanya Nabi sallallahu alaihi wasallam anahliku ya Rasulullah wa fina sulaha rasu ya Rasulullah adakah kami akan dibinasakan dengan ujian dengan bencana dengan bala yang Allah akan turunkan pada kami dalam keadaan di antara kami ada di kalangan kami orang-orang yang soleh maksudnya satu persoalan yang yang cantik ditanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam Baik, maka jawapan kita untuk nak jawab mengapa kita diuji Jom kita sama-sama pegang balik Tuan-tuan boleh tengok muka surat Iaitu muka surat yang ke-24 surah Al-Baqarah iaitu ayat 155 Ayat 155 Kalau tuan-tuan tengok di sini Kita akan berjumpa dengan satu ayat Ayat ini dimulakan dengan kalimah Walanabluwannakum bishai'im minal qawfi wal ju' wa nakhsin minal amwal wal anfusi was samarat wa bashir sabirin okey kalau tuan-tuan pergi pula kepada terjemahan tuan-tuan sendiri akan tahu apakah jawapan di sebalik soalan yang kita kita tanyakan tadi apa Allah kata sungguh-sungguh Allah kata sungguh-sungguh kalimah -sungguh. wa lanabluwannakum kalimah la di situ ada panggil lamun juhud dalam bahasa Arab lam ni menunjukkan sungguh-sungguh kalau yang kata sungguh-sungguh ni yang kata sungguh-sungguh ni bukan PM bukan ahli politik, bukan ketua kampung, bukan imam tapi yang kata sungguh-sungguh ni iaitu Allah Subhanahu Wa Taala. Allah sendiri berikan satu jaminan kepada kita dengan berkata walanabluwannakum bishai'in. Sungguh-sungguh kami akan uji kamu wahai manusia. Dengan apa? Dengan minal ju', minal khaufi wal ju', iaitu daripada yang pertama ketakutan. Baik, sekarang ni Allah uji kita tak uji. Kita takut tak takut nak keluar pergi berjalan kat mana-mana kita takut nak duduk beramai-ramai kita takut nak pergi ke masjid pun takut di mana-mana tempat di dunia orang berada dalam keadaan ketakutan bukankah ketakutan itu adalah ujian nampak bagaimana Allah uji kita bukan diuji dengan sakit semata-mata takut juga adalah ujian baik walju' iaitu lapar ada orang yang mengadu hantar mesej dia kata ustaz minta tolong minta bantu Ini suami saya dah tak kerja cari duit biasanya berniaga sekarang dah tak boleh berniaga jadi kami lapar kami lapar tak ada duit nak makan okey tuan hizir kita bawa bantuan pergi hantar rumah ke rumah cari orang-orang yang miskin dan susah hari ni kita tengok ada orang pergi hantar barangan-barangan tertentu pergi kepada orang-orang yang berada di medan sekarang ni nurse doktor-doktor di hospital staf-staf hospital tapi jangan lupa ada juga jiran-jiran tetangga kita yang kadang-kadang mereka susah berada dalam keadaan kelaparan wa uta'imu ta'amun jamu orang makan juga di antara salah satu tuntutan dan orang-orang miskin yang tidak ada makanan yang lapar juga itu juga di antara ujian yang berlaku kepada mereka wa wa naqsim minal amwal kurang harta hmm. rezeki tak boleh cari rezeki wal anfusi was samarat iaitu kematian was samarat iaitu buah-buahan yang tak menjadi tidak ada hasil negara tidak boleh mengeluarkan hasil tapi di sebalik kalau ditanya tadi soalan kenapa maka ayat di hujung ini menunjukkan jawapannya wa sabirin maka Allah kata sampaikan kabar gembira kepada orang-orang yang sabar menunjukkan di sini pada ujian tersebut Allah nak suruh sampaikan kabar gembira pada orang yang sabar di sebalik ujian kita akan melaluinya dengan satu benda iaitu sabar. Dan bagi orang yang bersabar, bagi mereka Allah kata wa basyiril sabirin, sampaikan kabar gembira. Macam kita katakan 2 3 hari ni, 2 3 minggu semua orang pakat dok takut. Tiba-tiba PM keluar statement dia kata mak cik kiah yang jual goreng pisang. Mana-mana orang yang sama macam mak cik kiah yang susah bila dia dengar kabar gembira dia jadi seronok. Hak tak seronok tu Allah wa'alam lah Tapi yang seronok kita katakan Maka mereka rasa seronok dengan kabar gembira Dan mana kabar gembira yang lebih baik Kabar gembira tentang akhirat Dengan kabar gembira yang berada di dunia Maka kabar gembira ini Kabar gembira ganjaran yang Allah akan berikan kepada kita Di akhirat kelak Bagi orang yang bersabar Al-lazina iza asabatuhum musibatun Qalu inna lillahi wa inna ilaihi iaitu orang yang bila mana mereka ditimpa musibah mereka mengatakan sesungguhnya ini semua datang daripada Allah dan kami semua akan dikembalikan baik di sini disunatkan bagi orang yang ditimpa ujian untuk menyebut kalimah istirja apa dia itu kalimah istirja kalimah istirja adalah kalimah yang dituntut kita untuk sebut saat ketika mana kita ditimpa ujian innalillah Sebutan ini ramai orang yang disebut mulut saja sebenarnya bukan sebut mulut semata-mata bahkan menyebutnya dalam bentuk i'tiqad. Semua benda yang berlaku ni Allah yang bagi kat kita. Kita nak buat apa? Antumul fuqara'u ilallah wallahu huwal ghani. Eh manusia kamu fakir. Kamu tak ada apa, kamu tak boleh buat apa pun. Allah hanya hantarkan kuman sahaja. Akhirnya kita semua tersandar tak boleh nak buat apa pun. Baik. So Allah nak suruh kita perhati balik so semuanya benda yang berlaku ini datang daripada Allah dan kita akan dikembalikan makna dikembalikan Allah tanya tak of course lah Allah akan tanya kita waktu kau susah hari tu apa kau buat tak ada buat apa duduk kat rumah je lah engkau aku bagi engkau senang kau tak ingat dekat aku aku bagi engkau susah kau tahu tak kenapa kami bagi susah kau ke tidak kita pasal apa Allah jadikan kita susah? Pasal apa Allah uji kita? Sebab Allah nak tengok macam mana keadaan kita waktu kita senang kita tak ingat Allah fine tak apa. Mungkin jadi kebiasaan bila orang tu dia senang sikit, dia tak ingat pada Tuhan. Tapi Allah sengaja jadikan kesusahan supaya mereka tu nak tengok ingat Tuhan ke tak ingat. Tapi tak ramai yang ingat. Apa buktinya kalau tuan-tuan perhati dalam Al-Quran ada satu ayat. Ayat yang berbunyi Allah tanya kita dalam bentuk soalan surah An-Naml. Okey, surah an namlu dalam Al-Quran saya tak sempat nak semak, takut masa kita yang terhad. Tuan-tuan boleh cek surah an namlu selepas cerita tentang Nabi Sulaiman, dia datang ayat ni. Apa soalan Allah nak tanya pada kita? Ataupun tuan-tuan boleh cek, saya ada post dalam Facebook saya 2-3 hari yang lepas tentang ayat ni. Allah tanya, Amman yujibul mustarra iza da'ah wa yakshifu su' wa yaj'aluhu khulafa al-ar' a'ilahuma Allah qalilamma tazakkarun. Allah kata, siapa yang menjawab ketika mana engkau susah? Kita duk mengeluh tentang saat ketika mana kita duk mengeluh, eh awak lah cari roti gardenia pergi 7E, tak ada. Pergi kedai mamak, tak ada. Pergi Maiden, tak ada. Pergi Tesco, tak ada. Heboh satu Malaysia sebab kena roti gardenia, baru roti gardenia. Duduk kat rumah tak boleh makan roti gardenia, dah bising. Bukan? Okey, itu yang kita katakan kita hari ni. Baik. Kita duduk mengeluh. Mengeluh apa lagi? Mengeluhlah susah tak boleh pergi keluar bekerja. Mengeluhlah susah tak boleh bergerak pergi mana-mana. Mengeluh nak buat tu tak boleh, nak buat tu tak boleh. Allah tanya, siapa yang menjawab ketika kalian mengeluh? Susah, susah, susah. Siapa yang jawab? Hmm. Siapa yang menjawab ketika mana kita berkata, wahai Tuhan kami sampai bila kau, ujian kami ni kami nak kena timpoh ni? Allah tanya, "Amman yujibul musarra idza daa?" Siapa yang menjawab ketika manusia berada dalam keadaan kesulitan bila dia berdoa kepada Allah? Wa yakshifu su. Siapa juga yang menghilangkan kesulitan yang dia telah alami? Wa yaj'aluhu al ar. Siapa juga yang menjadikan dia dapat hidup ke atas muka bumi? Siapa yang boleh jadikan kita hidup? Siapa yang mematikan? Siapa yang menghidupkan? Kita hari ini yang masih hidup. Siapa yang menghidupkan kita? Allah tanya soalan yang patut kita rasa malu. Ilahu ma Allah Adakah Tuhan selain daripada aku yang kamu cari? Ilahumma Allah Tuhan selain daripada aku. Adakah yang kamu cari Tuhan selain daripada aku? Kita bergantung harap pada manusia. Kita lupa bergantung pada Allah. Kita cari rezeki. Tapi kita lupa kepada yang memberi rezeki. Kita duduk mengadu, mengeluh nasib kita. Tapi tak pernah angkat tangan sikit pun meminta kepada Allah. Tak pernah mengadu pada Allah. Kadang-kadang Allah nak tengok bila lah dia ni sekian-sekian. Tadi disebut kalau PM sebut Cik Kiah saya sebut Kak P.A hmm. Kak P.A kita bila lah si P.A ni nak angkat tangan nak berdoa pada aku bila lah Mat ni nak berdoa pada aku ni dah berapa minggu dah 2 minggu dah aku bagi virus ni teruk tapi tak ada seorang pun yang angkat tangan yang cuba nak berdoa Ya Allah hmm. jauhkanlah daripada kami bala bencana Ya Allah jauhkanlah kami daripada wabak tak ramai pun yang kita beristighfar sedangkan tuan-tuan tahu apa kelebihan bagi orang yang beristighfar tuan-tuan tahu ada dua benda dengan dua benda ini Allah akan angkat azab. Kalau bencana diturunkan Allah akan angkat. Kalau bencana nak diturunkan Allah tahan bencana tersebut, azab tersebut takkan diturunkan pada mana-mana kampung, mana-mana tempat, mana-mana negara dengan dua perbuatan ini. Apa benda dia? Wa ma kana Allahu liyu'adzibahum kata Allah, tidaklah Allah akan mengazab kepada mana-mana orang. Hmm. wa anta fihim ketika engkau berada dengan mereka iaitu hai Muhammad ketika engkau masih hidup engkau berada bersama manusia kami takkan turunkan azab sebagaimana umat-umat yang terdahulu. Hmm. Baik, Allah kata kami takkan turunkan azab bila ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam masih hidup. Tapi Nabi sallallahu alaihi wasallam telah wafat. Kata Umar Al-Khattab, maka yang pertama ini telah pun terangkat bila-bila masa Allah boleh turunkan bala bencana wabak uh, huru-hara ujian kepada manusia. Tapi sebahagian ulama yang lain berkata, ya betul, Nabi sallallahu alaihi wasallam telah pun wafat, tetapi okey maka di sana kita boleh mengambil iaitu dalam bentuk kelebihan memperbanyakkan selawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu yang pertama. Yang kedua, tak tahukah kita, tak ingatkah kita Allah Subhanahu Wa Taala dah sebut dah pun di antara ubat-ubat penawar bila kita ditimpa dengan ujian ni apa yang kita nak buat? kata Allah Subhanahu wa taala wa ma kana Allah li tidaklah Allah Subhanahu wa taala akan azab kepada mana-mana orang mana-mana tempat mana-mana negara fahum yastaghfirun dalam keadaan mereka adalah orang yang banyak beristighfar pada Allah tuan istighfar Fakul tustagfiru rabbakum innahu kana ghafara yursilis sama'a alaikum mirrara wa yumdirkum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara Allah kata kata Nabi Nuh pada kaum dia setelah kaum dia tu buat benda dosa banyakkan istighfar Allah akan ampunkan Allah akan berikan rezeki daripada langit Rahmat daripada langit akan turun, Allah akan limpahkan kurniaan dia kepada kita dengan rezeki yang rezeki yang banyak. Allah akan berikan zuriat-zuriat yang baik-baik. Allah akan jadikan hasil bumi yang banyak bila bila memperbanyakkan istighfar kepada kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. So Allah nak tengok bila masa kita nak ingat pada Allah. Batu dalam ayat yang saya bacakan tadi satu soalan yang patut kita rasa malu sebagai hamba kepada Allah. Aman yujibul musarra izadaa ah. Siapa yang jawab waktu kita susah, waktu kita duk mengeluh, waktu kita duk salahkan orang tu, kita duk salahkan orang ni. Pisalah orang tablik, satu hal. Pisalah pula orang tu, pisalah dekat orang ni. Akhirnya, kita lupa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Semua orang duk sibuk bincang tentang virus. Akhirnya, satu virus duk datang dan kena pada diri kita, iaitu virus lupa Tuhan. Bukan buat apa pun, duk berehat je kat rumah kejap-kejap masuk dapur, kejap-kejap masuk dapur, membuncitkan, membesarkan perut. Tapi ibadat tak bertambah. Yang bertambahnya adalah saiz badan ataupun berat badan. Yang tu saja. So, apa kita boleh buat? Kadang-kadang Allah sengaja hentak kita dengan sedikit hujan supaya kita dapat kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Tapi kita tak kembali pun. Allah kata khalilam matazakkarun sikit sangat orang yang ingat. Ingat apa ingat ke Allah saat ketika mana mereka sedang diuji. Baik baik, muslimin, muslimat, sahabat-sahabat yang dirahmati yang dirahmati Allah sekalian baik, kita sambung kemula soalan yang, ayat yang kedua saya nak suruh tuan-tuan tengok ayat ni sebagai jawapan pada soalan yang kita berikan baik, jawapan soalan yang kedua jom kita tengok surah Ali Imran ayat yang terakhir ayat yang kedua 200 kalau ditanya, mengapa kita diuji, jawapannya Allah nak bagi kita berjaya Jawapannya apa? Kenapa kita diuji? Kerana Allah nak bagi kita berjaya. Kenapa ada exam dekat universiti? Kerana nak cari pelajar mana yang akan pas, yang berjaya. Kenapa dibuat di sekolah kita ada peperiksaan penggal? Kerana nak cari pelajar yang terbaik. Maka begitulah juga dengan Allah. Okey, tuan-tuan tengok ayat yang ke-200 surah Ali Imran. Apa Allah Subhanahu Wa Ta'ala sebut? Okey, duduk kat rumah bukan? Dekat rumah buka Al-Quran tengok. Tak boleh baca pun tak apa, tengok terjemahan. Surah Ali Imran Surah Ali Amran Surah Ali Amran ni surah yang amat menarik Kalau tuan-tuan boleh baca Menceritakan tentang keluarga Ali Amran Keluarga yang diuji Daripada bapa ke mak sampai kepada anak Diuji oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Baik saya tak nak ceritakan yang tu Pada ayat yang terakhir Surah Ali Amran Iaitu ayat yang ke-200 Saya kira ayat ni ramai orang yang Ramai orang yang hafal apa kata Allah? Ya ayyuhallazina amanu sabiru wasabiru warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Wahai orang-orang yang beriman. Sabar. Hmm. Sabar. Ya wahai orang yang beriman, sabarlah kalian. Wasabiru jadilah kalian orang yang bersabar. Hmm. Warabitu jadilah kalian orang yang teguh. Wattaqullah Bertakwalah kalian kepada Allah La'allakum tuflihun Mudah-mudahan kalian akan berjaya So menunjukkan di sana Sekiranya ditimpa ujian Kita sabar Kita teguhkan hati kita Teguhkan keimanan kita Sebab Allah nak uji iman kita ni Saat ketika kita diuji ni Maka jawapannya Kerana Allah nak tengok Siapa yang berjaya Maka bila disebut Siapa yang berjaya Sudah pasti akan ada orang yang gagal. Orang yang gagal Okey, ada yang gagal, ada yang berjaya. So, ayat yang kedua yang saya bawakan ni juga menjadi jawapan. Baik, yang ketiga kita tengok. Okey, jom sama-sama juga kita buka. Pergi balik surah Al-Baqarah tadi, pergi tengok ayat 153. Surah Al-Baqarah. Okey, surah Al-Baqarah ke belakang sedikit saja kita akan jumpa ayat 153. Ah ha, muka surat sebelahnya. Baik, kenapa Allah uji? Allah uji kerana Allah nak suruh kita dekat dengan Allah. Allah nak dekatkan diri kita dengan Allah nak dekatkan diri dia dengan kita. Ya ayyuhallazina amanu ya ayyuhallazina amanu ya ayyuhallazina amanu sta'inu bis sabri was salah. Wahai orang-orang yang beriman, ista'inu mintalah bis sabri dengan sabar Wassalah dan solat So, solat silah nak jaga hubungan kita dengan Allah subhanahu wa ta'ala. Allah nak suruh kita dekatkan diri kita dengan Allah subhanahu wa ta'ala. Baik, saya berikan cerita satu satu contoh. Ada seorang arkitek di KL. Arkitek ni seorang yang arkitek yang berjaya. Saya kira gaji dia pun puluh-puluh ribu dah. Satu hari dalam meeting company dia sendiri, collapse, jatuh jatuh pergi cek jantung tu sumbat doktor kata pergi balik kau kena rehat buat operation rehat 6 bulan dapat cuti 6 bulan dapat cuti macam kita hari ni lah kena kuarantin PKP kan PKP ya tak ha. Hmm. PKP duduk lah kat rumah 6 bulan eh dua rumah tuan-tuan 2-3 hari boleh tahan kalau besok orang yang sibuk saya besok duduk berkuliah daripada pagi sampai ke malam tiba-tiba kena duduk rumah mati kutu mati kutu cemuih ya amat tak tahu nak buat apa macam-macam menu dah masak ni jalan depan belakang depan belakang nak entahlah macam-macam lah siapa yang duduk kat rumah semua dah rasa semua bukan jadi hamba Allah ni dah cemuh jemu dah duduk kat rumah apa dia buat akhir sekali isteri dia ni waktu kat rumah tu lah isteri dia dia kata barulah dia tahu macam mana kerja isteri dia macam mana melayan anak-anak yang pelbagai karenah time tu lah baru kenai anak baru kenai isteri waktu yang sama isteri dia ni suka pergi belajar Si dia kata abang duduk saja kat rumah je lah ikut saya pergi kelas saya mengaji Quran ada kelas tafsir ikutlah suami isteri dia ni kali pertama pergi tak suka last kali sampai suka akhirnya apa jadi dia pun menyebut satu perkataan perkataan yang disebutkan dia kata Alhamdulillah dia kata Ya Allah kalaulah aku tak sakit nescaya aku takkan kenal Allah SWT sakit itu menjadikan dia kenal Allah kalau tanpa sakit tadi dia tak akan kenal Allah. Sakit itu yang menyebabkan dia kenal kenal Allah Subhanahu Wa Taala. Tentuan berapa ramai orang yang macam ni disebabkan Allah uji dia akhirnya apa kita cerita tadi? Yang apa tuan-tuan? Uh, 6 bulan cuti. 6 bulan. Okey, 6 bulan cuti. Last kali dia kata, Ya Allah, dia kata, kalaulah aku tak sakit, dia kata, aku takkan kenal Allah. Kalau aku sakit, aku tak sakit, aku tak kenal Quran, aku tak kenal solat, tak kenal kain sejadah, tak kenal Allah Subhanahu Wa Taala sebab sakit yang menjadikan dia kenal. Berapa ramai orang yang macam ni? Ramai sangat-sangat tuan-tuan. Sebab tu, ujian kenapa? Kerana Allah nak suruh kita minta, Allah nak suruh kita sabar, Allah nak suruh kita solat. Allah nak suruh kita dekatkan diri dengan Allah Subhanahu Wa Taala menjadi satu kebiasaan bila manusia diuji kebiasaan dia akan mencari Allah Subhanahu Wa Taala tapi kalau diuji pun tak cari Allah juga tak tahu nak kata lah apa nak cakap inna lillah wa inna ilaihi roji'un sajalah apa nak buat pergi takbir dekat dia empat kali takbir